Setiu. Pantau panjang. Ya, kita boleh benarkan satu lagi soalan setiu tambahan ketiga. Rantau panjang wanita. Dari Sabah. Setiu, setiu. Rantau panjang. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Saya ingin soalan saya tambahan ialah di antara janji kepada rakyat ialah pemberian royalti kepada negeri-negeri yang berhak. Saya ingin tanya Perdana Menteri, sejauh mana janji ini akan dilaksanakan dan bila akan dilaksanakan, dan apakah mekanisme, apakah realiti 5% royalti ini akan dibayar terutama kepada Kelantan dan Terengganu, 20% kepada Kelantan dan Terengganu. Minta penjelasan. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Kami berjanji untuk memberi royalti seperti yang dijanjikan dahulu. Tidak akan ada penyelewengan dalam usaha ini. Dan tetapi kami berharap bahawa royalti ini diguna untuk kebaikan negeri-negeri berkenaan dan tidak disalahguna untuk memperkuatkan parti dan lain-lain. Terima kasih. Speaker.